Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi ini saya nak kongsikan kaedah urut untuk masalah sakit kaki. Okey, sakit kaki saya nak kongsikan kaedah rawatan untuk diri sendiri lah. Okey, sakit kaki ni saya sendiri yang alami. Semalam malam tadilah sampai saya terpaksa pakai tongkat. Pakai tongkat disebabkan sakit sangatlah. Okey, ini tongkat yang saya gunakan malam tadi. Okey. Saya sakit ni benda ni dah lama tapi dah hilang. Kemudian dia baru datang balik. Okey, saya nak kongsikan kaedah urutan dan juga ataupun kaedah rawatan lah yang saya lakukan untuk diri saya. Dan alhamdulillah dia membuahkan hasil yang positif. Pagi ni saya boleh jalan dengan baik, tak perlu pakai tongkat. Okey, kalau anda boleh cari orang yang merawat anda, itu adalah pilihan nombor satu. Tapi sekiranya anda dah cari orang yang boleh membantu tapi mungkin dia sibuk apa semua, anda boleh lakukan inisiatif sendirilah, kan, untuk merawat diri sendiri sekadar yang mampu. Okey, semalam memang saya nak panggil pembantu saya untuk urut. Okay, tapi sebabkan dia sibuk, maka saya perlu cari alternatif lain lah untuk merawat diri saya sendiri. Jadi, sakit saya di bahagian mana? Kalau sakit anda kebetulan sama, mungkin ia membantu. Okey, saya tunjuk. Okey, ini bahagian betis. Okey, saya sakit kaki saya. Bila saya pijak, dia akan sakit di bahagian ni, di bahagian belakang tumit. Okey, di sini bahagian ni membengkak, bengkak, dan dia menyebabkan bila saya berjalan, menyebabkan saya punya betis menjadi tegang. Okey, jadi bagaimana kita nak urut untuk melembutkan bahagian tegang sekaligus melembut mengurut juga bahagian yang bengkak. Okey, untuk bahagian yang bengkak, kita ada cara tekanan dia, tekanan yang lembut atau sederhana saja. Okey, suara saya jelas ke? Boleh komen sikit suara macam mana? Suara okey, jelas? Okey. Baik, saya teruskan. Okey, kita letakkan minyak di bahagian yang kita nak urut. Okey, disebabkan ketegangan bahagian betis saya ni, daripada bawah ni sampai ke atas. Kalau anda pun, anda yang di luar sana, kalau anda berjalan, terima kasih kepada yang dah komen, jelas tu. Kalau berjalan, walaupun anda rasa sakit tu di bahagian tumit bawah ni, okey, tetapi satu benda yang mungkin anda lupa, anda sebenarnya sakit di bahagian ni juga. Okey, kalau anda nakkan kepastian, anda boleh buat pembandingan. Sekiranya anda sakit sebelah kaki kiri, okay, anda cuba buat perbandingan dengan sebelah kaki kanan. Anda cuba tekan daripada poin atas ni, okay, bahagian betis ni, tekan dengan tekanan yang agak dalam, tekan dan tolakkan ke arah tumit. Okay, anda akan rasa bahagian ni, biasanya bahagian yang kita sakit ni, sebelah kaki ni, lebih tegang daripada kaki yang sihat lah. Satu lagi. Okay, dalam tip mengurut diri sendiri ni, kita tak perlukan tekanan yang terlampau kuat. Dalam mengurut diri sendiri, kita tak perlukan tekanan yang terlampau kuat. Itu tip yang pertama. Disebabkan kita nakkan konsistensi. Kalau anda nak mengurut diri sendiri, anda perlu berterusan. Anda tak boleh buat, patut tinggal lama. So, kita akan jadi malas. Kita perlu buat dengan agak kerap. Tetapi tekanan yang kita bagi tak perlu terlampau kuat. Nanti kita akan stop sekejap je. Okey, biarkan tekanan tu sederhana, tetapi kita buat secara berterusan. Okey, sebabkan saya sakit tegang, saya sakit di bahagian tumit dan dia tegang sampai ke atas. Okey, jadi saya urut secara santai ya. Okey, kalau dalam keadaan urutan di sini ni, kita tak perlu nak terikat dengan arah tekanan, arah ke atas ke. Okey, mana saja arah yang kita rasa mudah untuk kita ambil, kita boleh buat. Jangan terikat sangat dengan arah tekanan. Okey.
Dan kita perlu tahulah, kita perlu tahu kita mengurut ni untuk apa. Mengurut tujuan paling utama adalah untuk melembutkan otot-otot yang tegang. Okay, disebabkan otot di sini tegang, dia tarik, menyebabkan kaki saya berjalan terincut-incut. Jadi kita kena urut bahagian yang tegang tu. Tujuan dia adalah untuk melembutkan bahagian tersebut. Okay, bila kita memberikan tekanan urutan ni, okay, kita kena pastikan tekanan tu berasa lah. Berasa. Tekan tu dirasa sengal, sakit. Okay, macam tu. Kalau kita hanya just sapu-sapu-sapu, itu tidak memberi kesan yang kuat lah untuk melembutkan otot. Jadi kita tekan dengan tekanan yang agak dalam untuk kita urut. Okay? Kalau macam saya urut, saya takkan gunakan hujung jari. So, kalau kita guna hujung jari macam ni, kita letakkan. Kalau kita letakkan hujung jari tajam seperti ini, kita akan rasa pedih, perit. Okay? Jadi masa kita urut, kita letakkan jari dalam tekanan yang lebar atau luas. Jadi lebih luas skop tekanan, kesakitan akan kurang memeritkan. Kalau kita gunakan hujung, dia akan sangat sakit. Jadi cara kita meletakkan tangan, meletakkan jari. Okey. Okey, bila skop tekanan dia lebar, kita akan rasa lebih selesa. Okey. Kita tahu tujuan urutan untuk melembutkan otot yang tegang. Jadi kita ulang langkah yang relax, santai saja. Okey. Tapi biarkan berasalah. Okey, biarkan berasa. Okey. Okey, kemudian kalau kita bengkak di bahagian bawah ni, bengkak kan. Macam saya lah, saya memang bengkak pun kat sini. Pagi tadi saya dah urut, alhamdulillah dah kurang banyak, kecut sikit bengkak dia ataupun kesakitan dia dah kurang. Okey. Kalau kita nak urut bahagian bengkak, tuan-tuan jangan gunakan jari. Jari ni keras. Kalau kita bertemu dengan kawasan bengkak, dia akan terlampau sakit. Jadi kalau bahagian bengkak ni, tuan-tuan gunakan di bahagian yang lembut. Okey. Bahagian lembut contohnya macam saya akan gunakan bahagian lengkungan ni. Okey, bahagian lengkungan ni lembut. Yang lembut ni. Untuk urut di bahagian belakang tumit yang membengkak tu. Okey. Bahagian ni saya nak urut. Jadi saya akan tinggikan sikit bagi space. Saya akan gunakan lengkungan antara ujung jari, tali telunjuk dan ibu jari. Sini saya letak. Okey. Jadi dia akan kena bahagian tengah. Okey. Nampak ? Okey, sebab kalau bengkak dia, kita masa-masa urut tu kita dah rasa dia dah kecut sikit, dah kurang sakit. Kita punya kaki ni kita boleh naikkan lagi. Kita naikkan macam ni supaya bahagian ni dia lebih tertarik. Bila dia tarik, dia akan lebih tegang. So kita lembutkan lagi. Ha, gunakan bahagian tengah ni. Okey, lakukan. Buat je lama-lama. Anggaran 1 minit, 2 minit, 3 minit. Boleh, tak kisah. Okey, lagi untuk yang bengkak tu lebih teruk, maka lebih lama lebih baik. Bila saya buat tekanan macam ni, dia tak ada terlampau sakit. Dia terasa, tapi kesakitan yang kita mampu untuk tahan. Okey, kita gunakan sebab kita gunakan bahagian otot yang lembut, bahagian tekanan yang lembut. Okey. Kita boleh ulang balik. Yang atas, bawah. Okey, bila kita urut di bahagian betis ni, kebiasaannya kalau anda sakit di bahagian tumit bawah ni, kalau anda sakit di bahagian tumit di bahagian ni ataupun bawah, bahagian yang paling tegang di kawasan betis adalah di bahagian tendon ni, di bahagian betis tapi di bahagian bawah. Di sini adalah bahagian yang paling tegang lah biasanya kalau anda mengalami sakit tumit. Jadi di sini anda kena fokuskan lebih. Okey. Anda urutkan semua. Okey, cuma lebihkan fokus di bahagian yang saya tunjukkan ya. Okey. Okey, macam kalau kita buat urut sendiri, kita tak payah kelang kabut. Kita tenang-tenang saja. Kalau kita dah rasa sakit tu mula berkurang, okey. Dan kita rasa lebih relax. Okey, seterusnya kita boleh rehat je. Kita rehat dan kita boleh tuamkan dengan ais. Okey, ais ni dia akan membantu menggandakan lagi kesan rawatan lah. Dia akan membantu melembutkan lagi otot-otot yang tegang. Kalau anda ada bengkak, masalah bengkak-bengkak,
Muka ais juga membantu untuk kecutkan bengkak atau keradangan. Okay, di sini saya ada ketulan ais. Ais. Okay, saya ada kain. Kain. Okay. Okay. Sekejap. Okay, saya akan letakkan seperti inilah. Kain saya lapikkan. Saya lapikkan ais tu dengan kain supaya kita pegang ni kita tak terlampau sejuk. Okey. Jadi, saya akan tekatkan ais tersebut di kawasan yang saya urutkan tadi. Okey. Saya tekapkan di bahagian ni, saya tekapkan. Okey, daripada tumit kita buatlah. Mungkin satu tempat tu kita boleh buat 3 minit atau 5 minit. Okey. Bergantung kepada ketahanan kita lah. Kemudian dah kata 5 minit, okay, kita akan naik satu tempat. Okey, habis 5 minit kita naik satu tempat. Habis 5 minit kita naik satu tempat. Okey, ini saya buat alhamdulillah daripada pagi tadi, malam tadi, daripada pagi tadi lah saya buat. Malam tadi kita buat sikit-sikit je. Okey, pagi tadi saya buat, saya nampak kesan ketara daripada pakai tongkat tu dah boleh buang tongkat lah. Okey. Alhamdulillah. Jadi saya kena teruskan lagi. Kalau saya jumpa kawan saya, pembantu saya yang boleh bantu, maka saya akan minta dia tolong urutkan. Tapi kalau kita tengok dia sibuk dan dia pun terkejar-kejar dengan masa dia, customer dengan pesakit-pesakit yang datang, kita yang kita dah booking appointment awal-awal, jadi kita tak dapat nak tolak. Jadi untuk sementara kita boleh buat rawatan sendiri. Okay, itu saja daripada saya. Silakan share tips ini, ramai orang di luar sana memerlukannya. Dan mudah-mudahan bila anda kongsikan, ramailah dapat manfaat. InsyaAllah kita akan adakan kursus urutan saraf alamin. Bukan untuk urut di sini, tapi kita untuk mengurut orang lain. Saya akan tunjukkan lebih daripada 60 poin urutan untuk merawat lebih daripada 20 masalah sakit-sakit tubuh. Kepada anda yang berminat, boleh datang di Kepala Batas Penang pada 28 dan 29 bulan inilah. Okay? Hujung bulan ni. Bulan April. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda yang bersama saya.